alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Dengan nama Allah yang tidak mempunyai hubungan akan sesuatu yang di bumi dan yang di langit, lagi bersama dengan namanya yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahil alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM memaklumkan bahawa terdapat 7 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 21 Julai 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 8,562 kes, 97.1% daripada jumlah keseluruhan kes. Kadar kesembuhan ialah 97.13% di Malaysia, antara tertinggi di dunia, dan kes masih dirawat hanya 130 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatan yang berkesan, KKM letakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysiaku. Sehingga 21 Julai 2020, pada pukul 12:30 hari, terdapat 15 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,815 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kewalian jangkitan COVID-19 adalah 130 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Ingin dimaklumkan, daripada 15 kes baru yang dilaporkan, 4 kes adalah kes impor yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan 3 warga negara Malaysia dan 1 bukan warga negara yang dibenarkan masuk ke Malaysia atas urusan kerja. 4 kes impor tersebut adalah dari negara Belanda, 1 kes, Arab Saudi, 1 kes, United Kingdom, 1 kes dan Indonesia, 1 kes. Daripada 11 kes penularan di dalam negara, 10 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia dan 1 kes adalah bukan warga negara, iaitu kes saringan kemasukan baharu ke Depot Tahanan Immigration DTI Semuja, Sarawak. Perincian baki kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia ialah 10 kes adalah Sarawak, 8 kes, 5 kes daripada kluster Sentosa, 1 kes daripada kluster Pusat Perubatan Kuching, 1 kes daripada kluster Stutong, 1 kes saringan Kendiri. Beliau merupakan penjaga kepada pesakit yang dirawat di sebuah pusat perubatan. Beliau tidak bergejala dan telah dimasukkan ke Hospital Umum Sarawak. Selangor, 1 kes saringan Severe Acute Respiratory Infection, SARI, SARI, dimasukkan ke Hospital Ampang dan kemudian dipindahkan ke Hospital Sungai Buloh. Sabah, 1 kes saringan Influenza Like Illness, ILI, dimasukkan ke Hospital Tawau. Sehingga kini, hanya 4 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU. 1 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 123 kes, 1.40 daripada jumlah keseluruhan kes. Pasti ramai yang teruja untuk menyambut Hari Raya Aidiladha di kampung halaman bersama keluarga tersayang. Namun, masyarakat dinasihatkan supaya sentiasa peka dan mengikuti prosedur operasi standar SOP yang disediakan oleh Jambatan Kemajuan Islam Malaysia ketika melaksanakan ibadah korban dalam Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Sama-sama kita raikan perayaan kali ini dengan penuh kesederhanaan dan terus mengamalkan penjarakan sosial dalam memerangi wabak COVID-19.
berkaitan COVID-19. 1. Elakkan 3S atau 3C. Sesak, sempit dan sembang dekat. 2. Amalkan 3W. Wash, wear and warn. 3. Terus patuh kepada SOP. 4. Muat turun aplikasi MySejahtera untuk membantu usaha kerajaan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 di Malaysia. Dalam usaha mengekalkan kejayaan ini, Kementerian Kesihatan Malaysia telah memperkenalkan WhatsApp chatbot bagi memastikan rakyat Malaysia mendapat maklumat yang tepat. Seterusnya, dapat membantu kerajaan dalam menguruskan penularan wabak COVID-19. Melalui aplikasi WhatsApp chatbot ini, pengguna tidak perlu menunggu di talian untuk mendapatkan jawapan. Ayo, jadikan aplikasi WhatsApp chatbot ini sebagai sebahagian daripada sumber rujukan anda hari ini. Hanya scan QR code. Peningkatan kes COVID-19 dalam negara dan kemunculan 13 kluster baharu sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP amat membimbangkan. Ini jelas menunjukkan bahawa masih terdapat ancaman wabak COVID-19 dalam negara dan rakyat Malaysia diminta agar tidak leka dan mengambil mudah berkenaan keselamatan mereka serta ahli keluarga. Ayuh Malaysia, terus amalkan budaya norma baharu seperti memakai pelitup muka dengan betul dan mengamalkan penjarakan sosial dengan berdisiplin. Pastikan anda tidak meletakkan pelitup muka di bahagian dagu kerana tindakan itu boleh menyebabkan mulut dan hidung terkena jangkitan bakteria, virus dan kuman. Anda perlu membuka pelitup muka sepenuhnya ketika makan, minum dan melakukan aktiviti yang berkaitan di bahagian muka. Bersama-sama kita terus memerangi wabak COVID-19. Graf menunjukkan kes baru setakat 21 Julai 2020 pada pukul 12:30 hari, pergerakan purata 7 hari ialah 12.29 menaik. Pergerakan purata 14 hari ialah 10.07 menaik. Pergerakan purata 21 hari ialah 8.38 menaik. Graf menunjukkan kes baru COVID-19 nilai minimum dengan keberangkalian 90% ialah negatif 14.56 menurun. Graf menunjukkan sisihan piawai bersyarat ialah 4.10. Sisihan piawai tidak bersyarat ialah 2.65. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.